Guys. Kami hari ini makan mie. Kita aja, guys. Ini udah, guys, tap-tap layar, guys. Ada sambal juga. Sambal bahau, guys. Tak perlu letak cili, kita letak aja ini, guys. Bagaimana rasanya sambal bahau? Hai, assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi macam biasa. Mukbang lagi kali ini, kami mukbang mie udang, pineng mie udang, guys. Yelah, lag lah, tak ada line lah kami, guys, di sini. Kita cuba, guys. Mana dia tadi? Kami makan, guys. Brown Pineng Brown Mee. Like awak. Susah. Tu kadang malas nak live. Like teruk, iya ke? Tak apalah awak. Boleh-boleh tukang habis makan saya. Tutuplah live. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, kawan-kawan. Jumpa lagi macam biasa. Mukbang lagi kali ini. Kami mukbang Pineng Brown Mee. Di sini kami letak satu bungkus lebih lah ya, ada telur rebus dan ada ini juga sayur hodok. So, macam biasa sebelum kita mulakan makan, kita berdoa. Amin. Like ya. Sayang oi. Sayang ni sahabat-sahabat. Kita rasa kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Letak. Apalah. Hai Ari Erin. Like lah, like. Jangan lupa follow, eh, guys. Kami campur ni sambal bahau, beli dekat TikTok. Like you ke? Itulah. Tak apalah, dik. Ini bukan wifi yang bermasalah ni, handphone. Handphone bermasalah. Sambal dia sedap. Sedap weh. Aden nak tak makan ni, Pineng Brown ni. Tapi lah, tak dapat nak tengok. Sedap. Ada. Ni Brown Mee ni letak pula sambal bahau ni. Mantap juga. Ni dengan sambal bahau. Mantap. Tali pun bermasalah ni.
tutuplah sahabat like leg pula. Sedap gila. Brown mie. Lepas tu letak sambal bahau ni. Ya Allah, sedap. Tak perlu dah letak cili lagi. Rebus mie. Tak ni.
habis. Alhamdulillah kawan-kawan, setakat itu tadi mukbang brown Pineng Brown Mee kami. Untuk kawan-kawan yang dah sudi menonton tu, subscribe channel YouTube kami, kami ucapkan ribuan terima kasih. Semoga kawan-kawan dimurahkan rezeki. Alhamdulillah. Dan untuk kawan-kawan yang belum subscribe tu, jangan lupa tau kawan kami, tekan subscribe. Sampai jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye. Rak nakar, rak tukun.